yang sama. Terima kasih kerana sudi share, kongsikan pada rakan-rakan keluarga, kawan-kawan dalam WhatsApp group dan sebagainya. Jazakumullah khairan kathira. Dan kita bersyukur malam ini kita akan sambung pembelajaran kita berkaitan dengan sebahagian ayat suci Al-Quran Al-Karim yang merangkumi empat perkara yang ingin kita kongsikan lebih kurang 30 hingga 40 minit begitu. Yang pertama, kita akan ada bacaan Al-Quran B. Yang kedua, kita ada sedikit melihat kepada uh, sedikit hukum tajwid T. Yang ketiga ialah T tadabbur sedikit daripada ayat semangat Ha, pengajaran yang boleh kita ambil daripada ayat dan yang keempat ialah D, B T T D, D iaitu doa. Kita ambil doa yang pendek-pendek, senang dihafal, insya-Allah mudah dihafal dan boleh diamalkan dan penting untuk kita amalkan sekurang-kurangnya banyak doa yang kita dapat bacakan Ha, daripada Al-Quranul Karim. Semalam uh, kita doa. Mudah-mudahan, Insya Allah. Uh, PKP ni dapat berakhir dengan baik sama ada dia berakhir sembilan hari bulan ataupun hari yang lain yang penting berakhir dengan cara yang paling baik yang sesuai untuk kita dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan dan kita doa mudah-mudahan dengan barakah al-Quran dengan mukjizat al-Quran Allah berikan kepada kita kesihatan yang berterusan Allah lindungi kita pagari kita uh, dan juga jagai kita daripada terkena dengan sebarang jenis wabak dan apa-apa bentuk penyakit insya-Allah amin ya rabbal alamin Perkara ketiga saya harap mudah-mudahan video pada malam ini jelas. Uh, videonya jelas, audionya pun mudah-mudahan jelas. Mudah-mudahan insya-Allah. Dan saya tak pasti kawan-kawan rakan-rakan yang berada di dalam talian sejauh mana berada. Apakah yang semalam berada dari UK, Singapura, Taman Daya uh, skudai dan sebagainya masih berada pada saat ini. Kita doa lah mudah-mudahan kita ada kemampuan untuk istiqamah kerana kita laksanakan rancang program kita ni tak lama, lebih kurang 29 hari saja. Kita bermula pada Kamis malam Jumaat kemarin. Dan kita insya Allah berakhir pada dua hari bulan nanti juga pada Kamis malam Jumaat. Sengaja saya pilih pada malam Jumaat kerana malam jumaat, malam yang barakah, malam mustajab doa, malam yang ada kelebihan-kelebihan yang uh, terangkul di dalamnya, kelebihan hari jumaat dan sebagainya. Jadi mudah-mudahan uh, kita sentiasa mendapat rahmat dan keberkatan dari Allah. Baik, hari ini kita akan sambung meneruskan bacaan kita terus kepada surah surah taha. Kita akan baca surah taha bermula uh, untuk makluman uh, pesanan awal kalau kata kita tak tahu, hari ini nak baca surah apa, aa, sekitar sebelum maghrib, pergi nanti ke Facebook saya, tengok. Apa yang saya update, surah apa, muka surah berapa. Biasanya sebelum maghrib, saya dah pilih surah lah. Aa, biasanya sebelum maghrib, saya dah pilih surah. Kadang-kadang mungkin aa, sebelah pahasa, kadang selepas zuhur, saya dah pilih surah. Saya nyatakan surah ayat berapa. Kemudian kita akan tadabur tajuk ni apa, sebagai orang. Kemudian doanya apa. Uh, tak tulis doanya tapi saya cuma bagi isyarat saja muka surat ke ataupun nombor ayat dan sebagainya untuk kita ambil maklum dan buat persediaan jadi bila start saja boleh copy paste daripada situ hantar ke WhatsApp group dan sebagainya kalaupun kita malam tu tak sempat untuk berada uh, online dalam talian mungkin ada keluarga kita 5 6 orang yang dapat uh, berada dalam talian ambil manfaat mudah-mudahan insya-Allah jadi uh, jariah amal untuk kita saham yang baik untuk kita dan beritahu dia lah, kalau dia orang yang dah dia seorang qari al-Quran atau orang yang dah pakar dengan al-Quran saya fikir macam tak berapa perlu dia ikuti kalau dia nak ikuti pun tak ada masalah tapi saya lebih memfokuskan kepada perkara basic dan asas ha dengan mengurangkan mengelakkan sebanyak seboleh mungkin istilah yang terlalu berat dan kita macam maklumlah kita guna istilah-istilah uh, bahasa kampung tujuan kita nak memudahkan kita faham di peringkat awal dulu nanti kemudian insya-Allah uh, di peringkat-peringkat seterusnya mana yang saya mampu saya akan cuba berikan perincian berdasarkan istilah ilmiah mungkin selepas yang 29 hari inilah insya-Allah mudah-mudahan baik sebagai ulang kaji sebelum kita mulakan bacaan sila lihat semalam kita ada bincang ini yang saya tuliskan dan saya lakarkan semalam. Saya cerita semalam ada mat asli. Mat asli saya katakan ada bentuk kalimi, kalimah. Ada yang bentuk harfi. Harfi saya tak cerita lagi. Harfi saya tak cerita lagi. Kemudian, kalimi ini yang bentuk kalimah. Ada yang mat aslinya bila berhenti baru jadi mat asli. Sobabnal ma'a. Saya tak letak baris ni. Sobabna al Nal Ni terus masuk Tapi kalau berhenti Sobabna ha, Dia jadi mat asli Ketika berhenti ada mat asli Sama juga Sobabna ma maa soba. Sebenarnya asalnya Sobba Sambung ayat yang lain Tapi kalau berhenti Sobba Ba kat sini panjang dia dua harkat Jadi dia oleh kerana berhenti maka dia bentuk kalimah, maka bacaan dia dalam hukum mat asli. Tentang nama baru dia jadi mat iwat tu kita cerita bab lain eh. Ha, ada orang kata, Ustaz, itu kan mat iwat, bukan mat asli. Ya, sabar. Yang itu kita maklum. Cuma saya nak katakan bentuk dia, hukum dia adalah hukum mat asli. Keadaan dia kembali kepada asal. Baik, kenapa dinamakan mat iwat tu nanti kita cerita kemudian. Yang kedua, kalimah ana lima ya, ana ni kalau kita baca terus saja ana tu pendek wala ana abidum ma abattum ana pendek tapi kalau berhenti dia jadi panjang okey tak apa um, kemudian ada pula yang bila sambung baru jadi dia man asli sambung baru jadi man asli yassarah <tik> thumma amatahu tambo jadi bila sambung saja yasarahu dia ada jadi mad asli. Kerana sambung jadi mad asli. Yani kerana berhenti jadi mad asli. Kerana berhenti jadi mad asli. Kerana berhenti hukum dia mad asli. Yani kerana sambung. Yani pun kerana kerana sambung. Okey. Hari ni kita nak pergi daripada yang bentuk kalimah ni kita nak lompat. Toing. pergi yang bentuk huruf. Yang mana dia jadi hukum mad asli panjang dia dua harkat tapi bentuknya huruf. Yang mana? Ha, hari ini kita akan cerita bab ni eh. InsyaAllah. Baik, kita terus pergi kepada surah Taha. Sebelum tu kita baca sama-sama. Daripada ayat 1 sampai kepada ayat yang ke-12. Mudah-mudahan semua dalam keadaan bersedia. Lillahi ta'ala niatkan ikhlas mata-mata kerana Allah. Mudah-mudahan Allah jaga hati kita. Allah tambahkan ilmu kita. Rabbi zidni ilma. Rabbi zidni ilma. Baik muka surat 312. Muka surat 312. Surah Taha bermula daripada ayat 1 sampai ayat 12. Boleh baca sama-sama pun tak apa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. سيلا آيات ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. إِلَّا تَذْكِرَةً لِّمَن يَخْشَى تَنزِيلًا مِّمَّنْ خَلَقَ الْأَرْضَ وَالسَّمَاوَاتِ الْعُلَى سَيُولَى الْآيَة 4 تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلا ini panjangnya berapa ni ujung ni? Ha, panjangnya dua harkat kan? Aula lam ada alif maksurah kat sini. Ini nama dia alif maksurah. Bentuk dia macam ya tapi alif maksurah. Dalam bahasa Arab lah. Jadi kita kira dia alif. Ha, walaupun dia, al bentuk dia ya, tapi nama dia Alif Maksurah. Baik. Jadi, jangan baca ulai. Ha, sebab dia Alif Maksurah. Kenapa Alif Maksurah bentuk dia ya? Ha, itu perbahasan bahasa Arab. Bukan tempatnya kita cerita kat sini. Kita tak cerita bab Nahur ke Saraf ke Resam. Tapi yang penting cerita dia Alif. Sekarang, Alif kosong sebelumnya bari atas. Jadi, bila dia terus, dia akan masuk pada kalimah Ar-Rahman. Tapi oleh kerana berhenti, kita akan baca dua harkat. Jadi, kita ulang. Ayat empat anzilam mimma khalaqal arda was samawati alaa sama juga di sini ya ma anzalnana jadi jangan baca lebih daripada dua. contoh orang baca lebih daripada dua. contoh 2.5 ni contoh yang salah tengok contoh yang salah ما انزلنا عليك نا عليك نا عليك tadi dah jadi 2.5 2.6 tapi dia 2 saja ما انزلنا عليك القران لتشقى Ustaz yang a ni hamzah Alib al mati di atas a ni nak kira apa ni Man asli ke apa yang ni kita cerita esok bab khas Hamzah dengan Alif ni. Dia ada satu nama yang baru dia. Nama dia Mat Badal. Esok kita cerita. Okey. Yang ni kita hari ni kita fokus yang simple dulu. Okey. Kita kembali semula. Ayat empat. Tanzilan min man khalaqal arda was samawati ula Ini. Was Alif ada. Alif kecil. Alif saghirah, alif kecil, alif comel. Yang ini, waw pun sebelah dia ada alif kecil. Bila ada alif kecil, bila ada alif kecil, maka kita ambil kira dari segi nak membuat ejaan dan penentuan mat untuk kefahaman kita. Jadi, cara baca dia apa? Samawat, wassamawa, wassamawa, wassamawa. Kenapa ma dia baca dua harkat? Alif kecil, atas dia kosong, sebelumnya bari atas. Kenapa waw kecil? Seb kenapa waw dibaca dua harkat? Sebab waw sebelah dia ada alif. Alif kosong sebelum dia baris atas. Ha, eh? Alif kosong sebelumnya baris atas. Alif kosong sebelumnya baris atas. Jadi, ma... Panjang dua harkat, dua harkat. Eh? Senang cerita gitulah. Alif kosong, atas dia kosong sebelum baris atas. Kalau waw pun gitu. Waw kosong sebelumnya baris depan. Baik, kita terus pada ayat yang kelima. الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الارض وما بينهما وما تحت الثرى وان تجهر بالقول فانه يعلم السر واخفى سيلام آية 7 وَإِنْ تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ إني كان اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ هُوَ Hu, ha depan hu, waw di atas wa, huwa. Tapi oleh kerana kita wakaf, walaupun sini wasal aula, lebih baik wasal. Tapi kita nak wakaf sekarang ni. Nak berhenti. Berhenti sementara untuk meniat putus nafas dan sambung balik. Itu nama di wakaf. Jadi sekarang ni, bila wakaf, baris yang atas ni dah digantikan dengan baris mati. Ha, baris mati. Di, disukunkan, dimatikan. Tapi bila dah jadi baris mati, dia bentuk dia akan kembali macam bentuk mat asli iaitu kembali semula waw sukun tapi tak ada tanda mati kita panggil dia waw kosong sebelumnya baris depan tapi waw ni asalnya ada baris tapi bila diwakaf dia disukunkan dimatikan tapi dimatikan dalam keadaan tak ada tanda kematian lah senang cerita ha. orang mati kadang-kadang bila dikuburkan ada batu nisan ada tanda kuburnya tapi kadang-kadang ada orang mati dia tak ada kubur dia tak ada batu nisan maka tidak ada tanda pada kuburnya. Jadi dia mati tak? Mati juga. Kubur dia tak? Kubur dia. Cuma bezanya apa? Bezanya tak ada tanda batu nisan. Contoh. Jadi kalau orang wow tadi mati mati tak? Orang wow tu memang mati. Tapi kenapa tak ada mati? Ayalah ah, memang wau wow mati cuma tak ada tanda kematian. Senang cerita gitulah. Tapi dia tetap hukum dia wau wow mati eh. Ha, jadi jangan ingat kalau saya kata wau wow kosong maknanya dia tak tanda mati sebenarnya dia kosong aja bukan bukan dia memang dikategorikan orang wow, mati juga ha, kita panggil dia gitu eh senang bahasa faham dia gitulah bahasa kampung sian saya bahasa kampung aja eh mudah-mudahan boleh faham okey kita lagi sekali kita berhenti kat sini kemudian kita sambung Allahu la ilaha illahu, lahul asmaul وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا سيولان من أول آيات آيات إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا آنست نارا آآ ini kita cerita esok. Nama dia Mat Badal. Panjang sama dengan Mat uh, Asli. Bentuk lebih kurang sama. Tapi dia ada cerita sikit. Sebab Hamzah dengan Alif, dia ada, orang kata apa, dia ada cerita lanjutan. Ha, bila Hamzah dengan Alif ni, dalam mana-mana tempat dalam bab cuyit, dia ada cerita lanjutan dia. Ha, dia ada cerita lanjutan. Sama ada perubahan hukum, perubahan nama, perubahan cara baca, perubahan sebutan. Ha, dia mesti ada ada terlibat sikit. Sebab Alif dengan Hamzah ni, uh, dia memang unik sikit lah. Ha, dalam huruf-huruf Al-Quran, dia ada keunikan dia tersendiri. Okey, saya bagi satu contoh. Dulu, masa zaman saya mengaji, kecil-kecil dulu kan, kita belajar mukaddam, uh, ustaz kita beritahu, alif di atas A, alif bawah I, alif depan O, A, uh, I, O. Kan? Macam tu kan? Yang ramai-ramai ni saya rasa semua dah pernah belajar ngaji dulu masa kecil. Mesti semua tahulah. Ramai yang dalam ni pun lagi tahu daripada saya. InsyaAllah. Saya yakin dah pernah belajar tahu istilah. Cuma nak tengok bagaimana cik, uh, apa yang kita nak tambahan-tambahan dan uh, pengulangan saja. Alif di atas, a, alif bawah, i, alif depan, o, a, uh, i, o. Kan gitu kan? Bari atas, ba, ba, bawah, bi, ba, depan, bu, ba, bi, bu. Kan gitu kan? Kita baca. Tapi, bila lama-lama kita dah belajar, dah belajar, dah belajar, belajar, belajar sikit, kita jumpa seorang lagi guru. Guru kita bagi tahu pula. Dia kata, eh, alif di atas A, alif bawah I, alif depan U. Dia kata, alif bukan di atas A. Alif ada bari atas, bukan A. Bunyi dia bukan A. Alif bari bawah, bunyi dia bukan I. Alif baris depan bunyi dia bukan u. Kalau hamzah baris atas baru a. Hamzah baris bawah i. Hamzah baris depan u. Hamzah di atas a, hamzah bawah i, hamzah depan u. a, i, u sebab hamzah tu makhraj dia kat sini. Hamzah, ha, ain, ha, ghain, a, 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 a. Kat situ. Tapi kalau alif di atas, alif di atas nak bunyi apa? Ah datang satu lagi guru dia bagi tahu alif tu dia tak boleh baris atas. Yang berbaris atas semuanya adalah namanya huruf dia adalah huruf hamzah. Sama ada dia tu nanti ah itulah panjang cerita tu dia badal ke dia alif ah hamzah qat' ke hamzah wasal ke apa ke tapi dia alif dia tidak menerima baris. Ah habis alif di atas apa? Kata salah seorang guru kami dulu, alif dia alif di atas ah alif bawah Halil depan hu -a -i -u -a -i -u. Itu je dia kata Habis kalau macam itu Takkan kita nak kata guru yang dulu salah? Tak Guru yang dulu dia bukan salah Tapi kaedah dia nak mengajar kita Dengan kitab yang ada di zaman itu Itulah bentuk dia Tapi ketika dia Guru yang dulu tu Yang ngajar tu Ketika dia baca Quran Dengan guru kita yang sebelum Kita dah besar kita belajar Quran Bacaan dia sama je Bacaan dia sama je Tempat dengung sana dengung yang dulu kata panjang enam harkat yang guru yang sekarang baca harkat kerana apa? Kerana dia aa, kaedah penyampaian dia dengan kitab yang ada pada zaman itu begitu caranya. Tapi mereka semua ambil secara talaki, ambil secara talaki kan? Mendengar bacaan guru diperbetulkan. Ha, jadi jawapannya mereka semua menggunakan apa alat yang ada, cara penyampaian ada di zaman mereka. Yang penting ending dia, orang hafal nama tajwid ke tak nama tajwid, yang penting bacanya betul. Okey, sekarang ni, saya tak guna cara guru saya yang dulu sebab dia memang hebat. Taranum bagus. Tak guna guru cara guru saya yang kemudian sebab dia memang jauh lebih alim pada saya. Dia salah seorang daripada panel pentas al Quran. Saya guna cara apa? cara kampung saya lah. Yang ramai-ramai ni terpaksalah belajar ikut cara kampung. Baik. Tak apa. Ha, apakah mukaddam salah? Tidak salah. Tapi cuma kaedah saja eh. Okey, sini saya cerita. Wei, banyak betul nak cerita ni. Baik, kita ulang balik semula. Pada ayat uh, 8. A'udzubillahi minasyaitonir. Eh, ayat ayat 10, maaf. Ayat 10 eh, sini id daripada perkataan id. 1 2 إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فَلَمَّا أَتَاهَا Nudiya يَا مُوسَى إِنِّي أَنَا رَبُّكَ فَخْلَعْ Saya ulang potongan ayat ni. Ini penting ni. Sebab ada kalimah ana. Perhatikan ni ada kalimah ana. Kalau kita sambung, tidak ada isu mat asli kat sini. Tapi kalau kita wakaf, dia akan ada mat asli kat sini. Okey, sekarang kita baca potongan ni. Satu, dua. Inni ana rabbuka fakhla'na alaik. Inni ana rabbuka. Ana rabbuka. Terus saja, pendek saja. Tapi kalau kita wakaf, Inni ana. Ha, dia jadi, bila berhenti, dia ada hukum. Eh? Man, man asli di situ. Eh? Tapi jangan berhentilah. Tempat tu bukan sesuai berhenti. Cuma kalau berhenti, eh. Baik. Kita sambung baki lagi sikit. Satu. Dua. Inna ka bil wadil muqaddasi tuwa. Saya ulang. Inna ka bil wadil muqaddasi tuwa. Tuwa. Wa. Wa. Berapa panjangnya itu? Dua harkat. Panjangnya adalah Dua dua harkat. Baik alhamdulillah kita dah baca pada ayat 1 sampai ayat 12. Sekarang kita saya nak ajak pergi ayat 1 saja. Ayat 1. Apa ayatnya? Ha saya dah alih sikit Quran ni. Ha nampak tak ayat 1? Okey, ayat 1. Apa kalimah dia? Ha apa kalimah pada ayat 1? Kalimah dia dua huruf saja. Ha dua huruf iaitu ta ta. Ha. Okey, ta dia ada baris atas tak? Ada baris atas tak? Hmm. Ada tak baris atas? Tak ada. Ha dia ada baris atas tak? Ada tak baris atas? Ha, ha. Tengok sini. Ta dengan ha. Ada tak baris atas? Ha tak ada. Okay, maka ta jangan dibaca baris atas, ha jangan dibaca baris atas. Sekarang fa ada baris bawah tak? Tak ada baris bawah. Ha? Ada baris bawah? Tak ada. Jangan baca tihi. Sebab dia tak ada baris. Sekarang nak baca baris depan. Ada tak baris depan? Tak ada. Ha? Ada baris depan? Jawapannya tak ada. Jangan baca tuhu. Jadi, jangan baca toha. Jangan baca tihi. Jangan baca tuhu. Habis nak baca apa? Kalau gitu saya tak payah baca lah Ustaz. Sadaqallahul Azim. Melampau namanya. Itu dah memang tak nak baca namanya ha, Sekarang kita bukan cerita tu Kita nak cerita Kalau huruf tu dia tak ada baris Maka kita akan baca dia Sebagaimana Ejaan huruf itu Ejaan huruf itu ha, Ini yang kita maksudkan semalam Iaitu ha, Mat asli Tapi dia berbentuk dalam bentuk huruf Ha, Z Yusman kata dia kota tinggi lain tak cantik putus-putus Oh, macam mana boleh kota tinggi putus-putus Kota tinggi tu bandar kedua tersebut selepas New York tu. Okey, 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 okey. Baik, baik, baik. Okey, tengok sini. Toha. Toha. Kita pergi kepada... Sebab itu huruf ni nak dibaca berdasarkan ejaan dia. Macam mana ejaan huruf to dalam bahasa Arab? Macam mana ejaan huruf to dalam bahasa Arab? To. Ha, ni ejaan to. Huruf to. Ejaan huruf H ha dalam bahasa Arab macam mana? Ha. Ejaan huruf Alif dalam bahasa Arab macam mana? Alif. Alif. Ini ejaan dalam bahasa Arab. Ejaan huruf Ba macam mana? Ba. Alif. Ba. Ta. Sa. Itu ha, ejaan huruf. Ejaan huruf. Sa. Kemudian Jim jim. Ni ejaan bahasa Arab ni. Jim, ha, kha, dal, zal. Uh, uh. Okey, itu ejaan asal dia. Ejaan asal dia. Tapi, tapi untuk huruf yang dalam bacaan awal-awal surah dipanggil huruf muqattaah. Dekat awal surah ni, ejaan dia tidak mengikut sepenuhnya begini. Ha, ejaan dia tidak sepenuhnya ikut begini. Habis ejaan dia macam mana? Ejaan dia ialah sebagaimana yang telah ditentukan oleh ulama-ulama Al-Quran. Hamzah dibuang. Kalau ha, Hamzah dibuang. Kalau ba, kalau ada lah. Tapi dalam Quran tak ada ba, tak ada. Ha, hamzah, ba, Hamzah dibuang. Hamzah dibuang. Ejaan huruf yang hujung dia Hamzah, semuanya dibuang, buang, buang, buang. Ketika menyebut hurufnya dalam Quran. Jadi ejaan dia macam mana? Ba. Hamzah buang eh. Po. Ini sebutan huruf. Sebutan huruf po untuk Quran. Untuk bahasa Arab, ni sebutan dia. Kalau saya, ke contoh kalau saya mengajar, mengajar bahasa dalam bahasa Arab. Unzur. Unzur. Ba'da harfi ta, hunaka harfu bad. Unzur. Ba'da harfi ta, hunaka harfu bad. Saya akan cakap, cuba lihat. Di selepas huruf ta, ada huruf bad. Saya suruh dia tengok ni, pelajar ni. Saya cakap dengan dia, unzur, unzur. Ila taht. Cuba tengok kat bawah. Ba'da harfi ta, hunaka harfu dhat. Sah? Saya akan tanya, selepas huruf ta ada huruf dhat, betul? Kerana saya bercakap dalam ejaan bahasa Arab. Saya akan sebut, ba'da harfi ta, ta, maknanya ada hamzah. Itu kalau saya dalam bahasa Arab. Tapi untuk bacaan Quran, ha, ejaan huruf ta tadi tu, kita buang dia punya apa? Dia punya Hamzah. Dia punya Hamzah dibuang. Jadi, akhirnya untuk membaca Pa di sini, ejaan dia dibuang Hamzahnya. Hamzah ni dibuang. Jadi, ejaan dia Pa. Kemudian Ha di sini, ejaan dia ialah dibuang juga dia punya Hamzah. Ada berapa huruf dalam Quran yang mana hukum dia berkaitan yang cerita kita malam ni? Hukum dia berkaitan. Kata ulama-ulama Al-Quran, huruf dia ada lima. Urup dia ada ada lima. Diringkaskan dengan perkataan ni tengok ni. Hayyun tuhrin. Hayyun tuhrin. Hidup bersih. Hidup bersih. Yang hidup bersih. Okey. Ha. Jadi sekarang yang saya dah tulis berapa? Dua kan? Ta dengan ha kan? Okey. Ta saya dah tulis. Ta, ha. Ada lagi tiga. Apa huruf dia? Ra. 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 Asal dia apa? Asal ejaan dalam bahasa Arab dia apa? Saya dah beritahu. Ra. Ha, kalau kita sebut bahasa Arab macam ni. Ra. Kalau ya. Ya ni. Ya. Ya. Ini asal bahasa Arab. Bahasa Arab. Ha. Huruf ha. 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 Un. Ha. Ha. Un. Ha. Jadi, ra. Ya. Ha. Kalau ikutkan, kita asal dia punya bacaan, ini jadi mat wajib mutasil. Ni jadi mat wajib mutasil. Ni jadi mat wajib mutasil. Seolah-olah kalau kita baca huruf Taha ni, ha Seolah-olah gitu. Kalau kita ikut dari segi bahasa Arab. Tapi Quran, dia ada hukum khas cerita dia. Lebih sikit. Ada lain sikit. Ada tambahan sikit. ada perbezaan sikit. Jadi, buang dia punya huruf apa tadi? Yang ujung tu saya pisah susan. Buang dia punya huruf apa tadi? Hamzah dia dibuang. Ejaan. Untuk ejaan awal surah ni saja eh. Ha, jangan pula diubah bahasa Arab. Ubah, buang, Hamzah. Jadi untuk lima kalimah ni. Yang ada dalam Quran. Huruf muqatta'ah. Awal-awal surah. Maka ejaan dia ialah. Po, ha, dua harkat. Ra, dua harkat. Lagi apa tadi? Ya, dua harkat. Kemudian lagi apa? Ha, dua harkat. Jadi, lima ni fokus kita. Ha, untuk malam ni, yang namanya mat asli tapi bentuk huruf dalam Quran. Mat asli, bentuk huruf yang ada dalam Quran. Salah satunya ada kat sini. Ini yang saya cerita panjang-panjang ni, faham ke tak faham? Tak ada respon pun senyap aja ni. Ini saya cerita ni, jelas ke tak jelas ni? Okey. Tak apa. Saya jalan dulu ni. Ha, nanti kalau tak faham, beritahu. Kalau salah faham pun beritahu. Kalau buat-buat faham pun beritahu. Ha, kalau tak faham, tak faham, tak faham, faham, pun beritahu. Nanti saya fikir cara macam mana nak supaya kita mudah-mudahan lebih mudah lagi. InsyaAllah. Mudah Okey, baik. Kita perhati. Toha. Ini ada kan? Surah Toha dah selesai. Yang ni ada kat mana, Ustaz? Roh. Uh, ada ada kalimah ni nanti kita jumpa dekat tempat lain alif lam ra ada ra ni dekat sini nanti dia ada adalah huruf dia okey nanti kita akan jumpa surah yang lain ni yang ya ni ya kat mana Allahu akbar dah tentu hari Khamis malam Jumaat baca yasin ha ni kan jadi ya ni kosong. Tapi bacaan dia berapa? Dua harkat panjang dia. Eh? Dua harkat. Sebab ejaan dia dibuang Hamzah. Yang ni nama dia apa? Ha. Ha dekat mana? Nanti kita jumpa. Hamim. Hamim. Ha ni nak baca berapa harkat? Dua harkat. Kenapa? Sebab dia mat asli. Mat asli mana? Mat asli dalam bentuk harfi. Siapa cakap? Eh, ulama-ulama kita lah. Quran cakap. Ada mat asli. Bentuk dia bentuk kalimah ada mad asli bentuk dia harfi bentuknya dalam huruf bila dieja cara bahasa Arab ikut hukum Quran sebab kalau ikut ejaan bahasa Arab betul dia ada hamzah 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 eh ni tak ada hamzah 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 okey selesai jadi sekarang kita tahulah jadi kalau orang baca taha nak baca berapa panjang dua harakat kenapa baca-baca uh, toha panjangnya dua harakat Jawapan paling mudah Sebab ustaz saya baca dua harkat Saya tiru je lah baca dua harkat Ah oh, Ini memang jawapan uh, Mirip ulama-ulama dulu Ulama dulu Bukan dia tak pandai Tapi kerana dia komit dengan apa yang dia dengar daripada Rasulullah Panjang gitu, gitulah Ada nama ke, tak ada nama ke Nabi baca panjang macam tu, macam tu lah Dia panjang, dia tak tambah, dia tak kurang, dia tak ubah uh, Tapi kita diperincikan oleh ulama' untuk supaya kita kenal eh? Jadi kita baca dua harkat sebab ejaan dia adalah daripada dua huruf qaf di alif di atas to ha di atas ha okey selesai itu nama dia masih esok eh, insyaallah kita akan cerita pula ada juga yang personal message uh, siapa ni saya nak bagi tahu siapa yang ada dekat sini yang berada di dalam talian katalah dah request friend dengan saya tapi saya tak accept, -accept. tolong bagi personal message tahu ustaz saya dah request saya selalu follow tapi saya saya kadang-kadang saya tak perasan yang mana yang dah selalu follow tapi dia tak dapat maklumat jadi dia tak jadi friend kadang-kadang dia terlepas pandang sebab saya pun tengah pilih-pilih juga yang memang saya tak kenal dan memang tak ikuti dan saya pun tak tahu siapa dan sebagainya saya nak unfriend Bukanlah gaduh tapi maknanya uh, kita nak bagi ruang yang lain supaya maklumat kita sampai dengan lebih cepat eh uh, dan kemudian tinggalkan personal message kalau ada apa pertanyaan persoalan kalau pun nak membetulkan kalau ada saya tersilap cakap aja terus terang tak ada masalah okey sekarang kita pergi kepada tadabur kita tadabbur kita pada ayat insya-Allah kita lihat pada ayat 2, 3 dan 4. Ha, hikmah, hikmah Al-Quran eh. Kenapa kita belajar Al-Quran? Kenapa kita mempelajari Al-Quran? Kenapa kita nak memahami Al-Quran? Kenapa kita nak tadabbur penghayatan dari mana Al-Quran? Kenapa kita nak mendalami ilmu Al-Quran? Baik. Lihat pada ayat 2. Ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Tidaklah kami turunkan ke atasmu wahai Muhammad, tidaklah kami turunkan ke atasmu wahai Muhammad akan al-Quran itu litashqa untuk kamu berasa susah. Syaqawah ni maknanya rasa sempit, rasa beban, rasa payah. Syaqawah. Jadi, Tidaklah kami turunkan ke atasmu, wahai Muhammad, akan Al-Quran itu untuk kamu rasa susah. Bukan. Al-Quran bukan untuk kita rasa susah. Okey. Illa melainkan Quran itu, tazkiratan lima yaksha. Yang pertama sekali dia adalah peringatan. Kita nak buat apa saja, Al-Quran berikan peringatan. Kalau tak macam ini, cara dia macam ini. Kalau gini, cara dia begini. Kalau nak ini, cara dia gini. Kalau nak ini, cara dia gini. Peringatan pada kita. Untuk siapa? Lima yaksha. Untuk orang yang benar-benar takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Quran tu apa? Tanzilan dia adalah Quran yang diturunkan daripada siapa? Mimman daripada dia khalaqal arda was samawati Dia yang mencipta bumi dan langit-langit yang tinggi-tinggi. Okey, baik. Okey. Ni saya tunjuk satu buku. Nampak, nampak tak? Eh, nampak tak nampak. Tapi terbalik sikitlah ni. Apa ni? Boleh baca tak? Buku apa ni? InsyaAllah mula-mula boleh nampak ni. Pendidikan apa dulu ni? Pendidikan Jasmani Kesihatan. Ha, tahun 2. Buku anak saya. Ikan. Ini nampak buku ni. Ha, buku ni apa ni? Dia tulis. Matematik. Ha, buku matematik tahun 2. Ini buku anak saya ni. Buku matematik. Kemudian ni nampak buku apa ni? Buku sains. Ha, dia terbalik lah tu. Mungkin muka nampak buku sains. Ada buku geografi, ada buku sejarah. Siapa yang tulis buku sains tu? Siapa yang bu tulis buku sains tu? Entah siapalah nama dia. Sekian pulang doktor ke apa ke, profesor ke siapa ke. Dia yang tulis buku sains tu. Siapa yang tulis buku geografi tu? Baik geografi itu ditulis oleh pakar-pakar yang alim, yang mahir dalam bidang akademik dan sebagainya. Siapa yang tulis buku pendidikan jasmani? Kita belajar buku sains, belajar pendidikan jasmani, belajar buku sejarah, belajar buku matematik, belajar buku apa. Uh, kita belajar ni, sampai bila kita belajar buku tu? Sampai bila kita belajar? Kita belajar dengan kita nak amalkan sampai bila? Baik, buku ni, sains ni, paling kuat kita belajar, paling kuat kita belajar sejak daripada darjah 1 sampai tingkatan 5. Itu sederhana kuatlah kita belajar. Kalau kuat lagi sikit, kita masuk fakulti sains. Universiti, kita akan belajar sampai tahun 4 universiti. Kalau kuat lagi sikit, kita sambung master. Kalau kuat lagi sikit, kita buat PhD. Baik. Lepas tu, hampir-hampir kata, buku ni tidaklah sangat kita dalami. Dah sampai satu tahap, kita macam terhenti sekejap. Sekejap tu maknanya taklah kata mengkaji sangat sampai berterusan sampai mati tak. Lepas tu kita akan lebih kepada nak praktikkan ilmu tu. Ilmu tu kita guna untuk uh, cari rezeki, ilmu tu kita guna untuk hidup, untuk dapat kerja dengan sijil atau gitu-gitu kan. Okey, sampai mana kita guna? Kuat mana kita nak guna bendanya? Kita guna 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 sampai bila? Ujung dia insya-Allah meninggal, tak ada cerita lain. Lepas meninggal selesai. Lepas meninggal selesai. Matematik pun sama. Ilmu lain pun sama. Tapi ada satu kitab. Ha, ada satu kitab. Nama dia Al-Quranul Karim. Ada satu kitab namanya Al-Quranul Karim. Mana dia? Ha, yang ni. Allah Ta'ala berfirman, Tidaklah kami turunkan Al-Quran itu untuk kamu berasa susah. Untuk kamu menjadi susah. Bukan. Ada orang belajar buku sains ni. Dia lupa nak belajar lillahi ta'ala. Dia belajar kerana apa? Dia takut nanti susah. Nanti susah nak dapat kerja Nanti susah nak cari makan Nanti anak-anak susah belajar bila dia tak erti sains Nanti anak susah, anak susah, anak susah, anak susah Kerana memang manusia ni dia bimbang akan masa depan yang susah Manusia selalu begitu. Fitrah dia, dia takut besok tak makan, besok tak ada kerja, besok apa. Dia memang bimbang. Anak kita pun kita bimbang. Besok ni nak makan apa, kerja apa. Tapi yang kita bagi ialah pelajaran buku sains. Salah ke tak salah? Tak salah. Saya tak kata salah. Tapi satu-satunya kitab yang bukan dikarang oleh mana-mana doktor, mana-mana profesor dan mana-mana cerdik pandai sekalipun, ada satu kitab namanya Al-Quranul Karim. Dia itu apa? Tanzilam mimman khalaqal arda wassamawatil ula. Ingat, dia adalah kitab yang diturunkan dari siapa? Dari dia yang mencipta bumi dan mencipta langit seluruhnya. Dia yang cipta semua sekali. Jadi awak tak payah cerita kerja apa, makan apa, apa semua. Semua benda yang ada kat dunia dan langit seisinya yang menurunkan Al-Quran, Tuhan yang mencipta semuanya perkara tersebut. Dan Al-Quran diturunkan bukan untuk kita jadi susah. Ha, dia itu, Ma anzalna alaikal al Quran alitashqa. bukanlah kami turunkan Quran tu untuk kamu jadi merasa susah. Bukan. Tapi ada orang eh. Dia tidak bimbang, anak dia tak baca Quran, tak mahir Quran, tak sama bimbang dia dengan anak tak pandai sains Sains salah? Tak Dalam Quran ada ilmu sains Matematik salah? Tak Dalam Quran ada ilmu matematik Tapi kita mesti meletakkan Al-Quran yang paling atas Mesti ada rasa kebimbangan Kalau anak aku tak pandai baca Quran macam mana eh? Kalau anak aku tak pandai faham Quran macam mana eh? Sebab Quran ni Dia tak ada penamat pen Penamat tak ada kita akan baca, kita akan baca Besok buku sains dah jadual, kita dah berhenti baca Quran terus baca. Kita belajar buku sains Dajah 3. Dajah 3 selesai, kita tak baca buku sains Dajah 3. Kita dah buang, entah mana dah terbakar. Quran tetap terus dibaca. Besok buku Tekata 5 kita dah buang, SPM dah selesai. Kita akan, Quran akan terus dibaca. Besok kalau kita dah tua pun, dah dah dah, dah tua, kita dah belajar master ke PhD dalam bidang sains. Sampai satu tahap, buku tu semua kita tak baca. Tapi Al-Quran yang tetap dibaca. Dan besok, peneman kita di alam kubur yang paling penting ialah Quran. Apakah ilmu sains tak bermanfaat? Bermanfaat. Sekiranya ilmu itu bermanfaat disampaikan, maka dia akan jadi amal jariah yang berterusan. Ini bukan soal memperkecilkan ilmu sains, matematik, geografi, sejarah dan ilmu lain. Tapi nak mengangkat Al-Quran itu mesti diletak yang paling tinggi berbanding yang lain. Dan mulakan meletakkan Al-Quran di tempat yang tinggi itu, bermula letaknya di hati kita untuk kita terapkan pada ahli keluarga kita. Sebab tu saya minta tolong supaya kita share Beritahu uh, program kita ini supaya pelan-pelan kita nak bina masyarakat yang cinta kepada Al-Quran, seronok dengan Al-Quran dan kita nak tadabur pada bacaan, tajwid kita betulkan pada masa yang sama. InsyaAllah kita perbaiki urusan kita dengan Al-Quran. Tak pula, jangan melihat yang belakang, kelemahan yang ada, tapi melihat ke depan apa yang boleh kita laksanakan. Kalaupun umur kita ada lima hari ke depan, sekurang-kurangnya lima hari ini kalau kita share, mungkin kita meninggal pada hari yang ketujuh program Al-Quran kita pada malam ini. Tapi ada orang yang mendapat seruan daripada kita menyambung pembelajaran itu mungkin jadi asbab hidayah dan kebaikan untuk ahli keluarga mereka. Okey? Jadi itu penghayatan kita, tadabbur kita pada ayat 2 tiga dan empat. Sekarang sebagai penutup, kita lihat doa yang kita boleh ambil daripada ayat Al-Quran, iaitu lihat semula surah yang sama. Surah yang sama pada ayat 114. Saya dah beritahu kan? 114 kalau tak silap saya ayatnya. Ha ah, ayat dia 114. Lihat tu ke atas sekali. Baris kedua. Baris kedua, baris kedua, baris kedua, baris kedua. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa beritahu kawan-kawan kita nak penutup ni. Ah, doa dia pendek je, empat perkataan. Rabbi zidni ilman. Nampak tu? Ha ah, waqul rabbi zidni ilman. Waqul ni ah okey, kul ni nanti bila kita baca tak apalah. Waqul ni kita tak payah baca. Waqul rabbi tak payah baca lah waqur ni. Tapi kita ambil daripada sini. Rabbi zidni ilman. Tiga perkataan. Rabbi, wahai Tuhanku, zidni, tambahkanlah kepada aku ilman. Tambahlah kepada aku ilmu. Rabbi zidni ilman. Ha, tapi ada sebahagian daripada guru kami dulu, dia tambah. Warzukni fahman. Dan rezekikan aku kefahaman. Tambahkan aku ilmu dan rezekikan kepada aku kefahaman. Saya kalau bawa motor, hantar anak pergi sekolah. Bawa motor pergi sekolah. Uh, suka baca. Okey, apa doa kita? Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Jadi sampai bawa motor tu dalam masa 5 minit sampai sekolah, dia ulang bacaan ni. Ya Allah tambahilah aku dengan ilmu. Tambahilah aku dengan ilmu. Kata sebahagian ulama, satu-satunya ayat dalam Quran yang meminta penambahan meminta penambahan ilmu. Satu-satunya ayat Quran yang menceritakan tentang minta tambah, benda dah ada tapi minta tambah. Ilah ilmu. Kebanyakan yang lain minta diampunkan dosa, minta dielakkan azab, ada. Ada ayat cerita tentang supaya zuriat yang baik, ada ayat supaya dikurniakan kebun yang banyak, ada ayat supaya dikurniakan uh, apa tu? Uh, zuriat dan juga rumah tangga yang begini-begini. Ada ayat cerita tentang jadikanlah kami orang beriman, masukkanlah kami di kalangan orang-orang soleh. Ah itu semua ayatnya ada. Tapi satu-satunya ayat yang cerita minta tambah. Benda dah ada, tapi minta ditambah, ditambah lagi, ditambah ialah satu ayat ni cerita tentang ilmu. Jadi penting namanya menambah ilmu. Kerana ayat ni menggesa kita supaya sentiasa menambah ilmu. Dan mudah-mudahan medan kita malam ini adalah medan pertambahan ilmu. Jazakumullahu khairan kathira. Kita selesai empat perkara bacaan sebahagian ayat Al-Quran. Apa ini? Tajwid sebahagian daripada ayat Al-Quran. Tadabur sebahagian daripada ayat Al-Quran. Dan juga doa diambil sebahagian daripada ayat Al-Quran. Jazakumullahu khairan kathira. Mudah-mudahan uh, kita bertemu pada esok malam. Uh, esok malam, uh, Hukum Tajwid, saya akan tackle Bab Mat Badal. Mat Badal ni dia unik. Ada Badal dari segi hukum Bahasa Arab, ada Badal dari segi hukum bacaan Quran. Ada-ada beza sikit. Saya cuba mudahkan supaya kita tak payah pening-pening. Ambil saja contoh. Jadi, ada tempat nanti bila sambung baru jadi mat badal. Ada tempat bila berhenti baru jadi mat badal. Ada tempat bila memulakan bacaan baru jadi mat badal. Haa, esok insyaAllah kita akan cerita semampu mungkin. Kalau tak, kalau tak mampu, kita akan cerita sebahagian dulu. Lusanya sebahagian. Jazakumullah khairan kathira. Terima kasih banyak kerana sudi berkongsi. I share, like dan juga tak apa. Mungkin sebahagian lebih besar daripada kita um, dia tak sempat tengok malam ni live tapi dia tempat dia lain tak berapa cantik tapi bila dia eh, apa ni dapat dirakam disimpan mereka dapat tengok kemudian tak apalah lambat sikit pun tak apa dan kemudian jangan lupa siapa yang request friend dengan saya tapi saya belum respon belum accept dan dia memang dah ikuti program kita dari awal untuk memudahkan saluran maklumat nanti beritahu personal message eh nanti saya akan cuba Uh, perhatikan dan kita akan cuba susun balik mudah-mudahan insya-Allah sebab saya belum ada page lagi saya buat simple saja mudah-mudahan uh, kalau sambutan baik keberkesanan dapat difaham uh, dan kita rasakan perkara ni uh, ada manfaatnya insya-Allah saya akan cuba uh, gali lagi cara dan pendekatan yang berbeza daripada yang biasa kita lihat tujuan dia ialah mudah-mudahan kita dapat manfaat sama bagi tahu anak-anak kita keluarga kita mudah-mudahan mereka dapat tonton sama jazakumullahu khairan katsira Mudah-mudahan manfaat apa yang baik itu datang dari Allah. Segala kekurangan, kelemahan juga dari Allah atas kelemahan diri saya. Mudah-mudahan Allah ampunkan kita bersama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum. بارك الله فيكم جزاكم الله خير الجزاء